Dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, hari ini hari ke-6 Kerajaan Metodis Syongkau pimpin kita dalam lagu pujian dan mendengar firman Tuhan. Kita menjemput rombongan untuk membawa kita, memimpin kita dalam pujian Ku Mau Cinta Yesus selama-lamanya. Kita menjemput kita punya rombongan memimpin kita. Puji Tuhan. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Pendeta-pendeta, pastor-pastor, saudara-saudari dalam Yesus Kristus. Puji Tuhan, syukur Tuhan. Mari kita datang kepada Tuhan untuk berdoa. Tuhan Bapa di surga, kami datang kepadamu dengan hati yang takut akan Allah, dan hati yang syukur dan sukacita. Kami ingin mendengar firman-Mu. Ampunlah dosa kami. Memberilah ke kami persetiaan untuk menurut kepada firman-Mu. Bukalah hati kami. Bukalah hati rohani kami. Bukalah telinga rohani kami. Bukalah mata rohani kami. Supaya kita boleh jumpai kebenaran-Mu untuk kemuliaan-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, hari ini adalah hari yang ke-12. 6 kali dalam bulan Mei 22, 3 dan 1 minggu untuk Oktober dan November ini. Kali ke-12 ini adalah khotbah yang ke-12 untuk khotbah Kristus atas gunung. Matius bab 5, 27 ayat 27 sampai 32.
Saya mesti beritahu kamu semua, saudara-saudari, pendeta-pendeta, pastor-pastor, rakan sekerja saya. Saya amat takut untuk khotbah ini. Tapi Tuhan berkati saya. Saya masih memerlukan berkat Tuhan untuk belajar khotbah ini. Tema yang akan saya sampaikan ialah cara mengelakkan dari berzina. Saya cakap saya takut bukan saya berzina secara fizikal. Saya cakap ada kala saya sudah jatuh di dalam gondaan. Seperti saya tulis dalam Methodist Message Willie Pao. Saya kata cabaran untuk bahan duca sentiasa menjadi gondaan dan cubaan saya. Tapi saya membuat deklarasi di semua jemaat. Saya kata saya mesti tetap tentang. Bukan dengan tadi, tetapi dengan karunia dan kuasa Yesus Kristus. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, Tuhan ingin kita kudus sebab Tuhan itu kudus. Alkitab kata Matius 5 ayat 27 sampai 28. Kamu telah mendengar perkataan jangan berzina, tetapi aku berkata kepadamu, siapa memandang perempuan sedang menginginkannya, ia telah berzina. Dia telah berzina dengan perempuan itu di dalam hatinya. Saudara-saudari, apabila kita lihat firman Tuhan ini, kita tertujuk. Ada kala kita memandang perempuan dan kita sedang menginginkannya. Mungkin dalam kehidupan sehari-harian, mungkin dalam kita membaca internet, ada kala kita lihat bahan lucah 1 kali, 2 kali, lagi banyak kali. Macam kita anda sarung burung di atas kepala saudara. Saudara-saudari, apakah perasaanmu? Saya berasa sedih. Saya dapat di hadapan Tuhan. Saya bercakap kepada seseorang yang saya percayai. Saya beritahu istri saya punya kesusahan. Saya pernah cabaran. Saya beritahu kepada mereka yang saya berpercaya. Apabila saya berdoa kepada Tuhan, saya berdoa, Tuhan, bantulah saya lari daripada gondaan. Janganlah saya jatuh dalam percubaan. Oh Tuhan, bantu saya. Apabila saya berdoa sedemikian, apabila saya ingin bertaubat, setiap kali jatuh, setiap kali dengan berkat Tuhan saya berdiri. Dan saya percaya dalam hadapan jiwa saya masih ada cubaan, masih ada gondaan. Tapi saya tetap mau ikut Yesus. Saudara-saudari, kamu sudah mendengar ajaran seperti berikut, jangan berzina. Kita bersedih hati lihat orang yang kita begitu hormati, dia berzina. Lihatnya macam bagus-bagus sekali. Tapi mana tahu belakang dia buat sesuatu yang amat menyedihkan. Mungkin saya, mungkin kamu juga seiras dengan orang yang saya cakap sedemikian. Saya perlu taubat. Adakah kamu pun perlu taubat? Walaupun saya taubat, saya berterusan mesti berwaspada. Mungkin 1 hari lagi jatuh lagi ya. Saudara-saudari, firman Tuhan kata, tetapi aku berkata kepadamu, setiap orang yang memandang perempuan sedang menginginkannya, maksudnya kamu macam perkara perkawinan punya sudah berzina dengan dia di dalam hatinya. Jadi kita mesti menjaga baik kita punya mata lah. The last eyes itu adalah pintu jiwa kamu, pintu hati kamu, membantang dan menginginkan. Lihat 1 kali tidak ada hal. Lihat 1 kali lagi, 1 kali lagi, 1 kali, 1 kali. Itu ada hal menginginkan. Saudara-saudari, kamu telah mendengar perkataan jangan berzina. Tetapi aku berkata kepadamu, siapa memandang perempuan sedang menginginkannya, dia telah membuat zina dengan perempuan itu di dalam hatinya.
Itu nafsu yang penuh dengan dosa lah. Adakala kita ada emosi, kita dicipta oleh Tuhan macam kita mau ada perhubungan seks, kita mau kan pasangan. Itu kalau kita dalam perkahwinan tidak salah, tidak dosa. Kalau kalau ikut firman Tuhan punyalah secara berdisiplin pun jangan susahkan kamu punya pasangan. Adakala pasangan ada kesusahan dari segi fizikal, jangan paksa dia. Kalau ikut tu betul-betul punya. Sebenarnya saya fikir nafsu kita perlu serah kepada Tuhan. Kuduskan nafsu kita. Supaya dia menjadi kudus punya emosi. Menjaga hati. Di dalam Asam dia kata 4 ayat 20 dia jaga hati. Sebab semua buah jiwa daripada hati. Jadi saudara-saudara kita perlu berwaspada. Jika mata kamu, kanan kamu menyebabkan kamu berdosa, cukiu dia. Dan buangkan mata itu, lebih baik kamu kehilangan salah satu anggota tubuh daripada seluruh tubuh kamu dibuang ke dalam neraka. Maksudnya Yesus kata mesti potong apa yang membolehkan kamu buang akan kamu ke neraka. Mungkin kamu tidak lagi ikut Yesus ya loh. Sebab mata. Saudara-saudari, mungkin internet yang kita tidak berwaspada. Mungkin jatuhkan kita pergi neraka. Kalau sedemikian kita perlu lihat bagaimana sudah. Jangan kita guna internet sendiri di satu bilik. Kalau kamu tidak dapat menewaskan guna itu. Kita mesti jujur kepada Tuhan. Jujur kepada orang yang boleh kasihi kamu. Boleh memelihara kamu dari satu pihak. Dia tahu kamu punya dosa. Dia boleh bantu kamu. Dia boleh bantu kamu supaya bantu kamu dapat. Bukan memelihara kamu biar kamu buat saja. Saudara-saudari, jangan keterlaluan. Maksudnya, dalam buku Yakobus, dia kata, kita ada nafsu. Kalau nafsu itu tidak jaga baik, dia akan mengeluarkan kita punya dosa. Kalau dosa itu banggu, keterlaluan, dia akan buatkan kamu mati. Maksudnya kamu macam tidak mau ikut Yesus, sudahlah. Martin Luther kata, tidak boleh elak burung melalui kepala kamu, tapi bolehlah. Elakkan dia buat rumah di atas kepala. Maksud di sini adalah apa? Misal kata kamu baca, luca, kamu satu hari baca, 2 kali kaca, macam kamu berterusan. Bukan satu kali kamu lihat sudah, sudah dapat, lain kali tidak lihat. Saudara-saudara, dia ada kontaan, dia ada satu macam fobia. Dia macam ada satu, macam buat kamu tabiat sudah. Macam kamu sudah tabiat sudah. Macam berisi dada mereka 1 kali, 2 kali, macam mau. Sebenarnya itu keperluan hati tidak akan dipenuhi muas pun. Hati kita hanya akan muas kalau kita ikut cara Tuhan. Nafsu seks kalau kamu hendak muas mesti ikut firman Tuhan. Kekudusan hubungan seks itu diperlukan. Saudara-saudari, jika tangan kanan kamu menyebabkan kamu berdosa, potonglah dan buangnya. Total itu lebih baik kamu kehilangan sebelah kanan daripada seluruh tubuh kamu masuk ke dalam neraka. Saya masih ingat ada seorang pendeta yang sangat jujur dan membantu kita memahami situasi. Dia kata, kalau pendeta, pastor, counseling, jangan counseling berkali kepada perempuan. Nanti kamu akan jatuh cinta kepada dia. Pendeta itu mengakui dia punya perasaan, tapi dia tidak masuk ke dalam godaan. Maksudnya, dia beli perkara kepada isteri supaya dia elakkan. Dan perempuan pun suka itu pastor. Jadi dia potong dia pandangan. Maksudnya dia hentikan counseling. Dia kasih orang lain. Lalu dia mendapat nasihat daripada pendeta yang lebih tua dan berpengalaman. Kata, hanya boleh beberapa kali saja. Lebih baik perempuan di counseling oleh orang lain. Lebih baik kalau counseling perempuan mesti pasangan dia sama. Kalau pasangan saya kita sama. Mesti lebih daripada 2 orang. Saudara-saudari,
Maksudnya mungkin 1-2 kali dia perlu jumpa kamu bersendirian, kamu di tempat yang terang yang boleh dilihat orang lain, kamu bantu dia sekejap. Tapi kalau untuk panjang pangkat, itu masa yang lebih panjang, mesti ada seorang yang lain lagi. So, tingkah laku yang positif dan praktikal untuk suci itu diperlukan. Elak diri daripada berzina. Bukan saja berzina fizikal saja. Kita tidak mau sampai takat itu kita hentikan. Kalau ada berfikiran salah sudah, kita hendak adjust. Lalu kita pun perlu elakkan diri daripada berzina secara fizikal. Saudara, saudari, janganlah hatimu dengan segala kewaspadaan kerana dari situlah terpancar kehidupan. Jadi kita mesti jaga-jaga hati. Hati kita hanya jatuh kepada isteri. Hati kita hanya cinta, kita hanya jatuh kepada suami. Mana boleh kita punya kasih dan cinta kasih kepada lelaki atau perempuan lain. Kalau ada, kamu pun doa sampai taubat, dosa, puasa, sampai kita hilangkan perasaan tersebut. Kita mesti mencari hubungan baik dengan kita punya isteri dan juga kita punya suami. Bahan luca mesti dielakkan. Jangan kita menjadi macam tabiat. Elakkan diri menggunakan bahan elektronik bersendian atau kerak. Hentikan guna sebab itu ada gondaan besar. Martin Luther kata, burung lalui kepala tiada hak. Tapi jangan buat dia rumah. Elakkan. Tidak tertidur sesuatu yang luca atau ketawa luca. Jangan cakap dengan orang lain macam ini. Jangan bersama dengan jantina berlawanan, bersendirian. Tempat yang gerak mesti bersama dengan orang lain. Jangan terlalu lambat tidur lewat macam David. Itu David tahu. Dia tidur terlalu lambat nanti dia berzina. Jangan pergi ke tempat minum nanti kamu tergoda. Jangan mesti elak diri dari mabuk. Sebab mabuk buat selain perkara yang tidak betul. Kita mesti ada men's group atau kita mesti memerlukan macam men's group ataupun girl group untuk berdoa bersama, bertekad untuk lari dari ujian. Macam saya boleh cakap dengan Kristian ataupun kawan baik saya cakap secara jujur apakah gondaan, apakah ujian saya. Dan kita galak satu sama lain. Kita doa sama-sama lain. Kita sokong satu sama lain supaya kita boleh menarui kehidupan yang suci. Kita mesti berani untuk mengakui kesilapan diri. Dan berani untuk bertaubat. Dan berani untuk mengakui satu kali lagi kalau jatuh lagi. Jatuh kita dengan bantuan Tuhan bukan dengan darah-darah diri. Kita mesti tahu diri sendiri tidak boleh. Kita lihat angka kita, saya sangat soleh, saya sangat baik. Saya sangat kukuh. Siapa orang jatuh, saya pun tidak jatuh. Mana boleh macam ini fikir. Kita mesti ada fikir mungkin orang yang jatuh next ialah saya. Jadi saya mesti berwaspada. Jangan saya terjatuh dari segi uang, dari segi penyalahgunaan kuasa. Jangan saya jatuh dari segi hubungan lelaki perempuan. Dirikan hubungan rapat dengan isteri lelaki. Kalau kita sudah ada isteri, kita sudah ada suami, kita mesti rapatkan hubungan. Kita mesti ada partner dalam perkahwinan. Kita mesti mencari masa untuk cicit, untuk berbuah. Kita mesti, saya terdengar, saya punya kawan baik, dia cakap, tiap-tiap hari dia ada guna lebih kurang 2 jam makan dan minum dan juga berbuah dengan isteri dia. Mesti mengasingkan masa, kalau tidak ada balik rumah, tidak ada masa sudah. Itu sangat baik. Itu akan membantu hubungan yang rapat di antara suami dan isteri. Khusus keluarga gereja sangat baik. Saya ada anjur di gereja Metodis Syongtao. Ada 6 pasangan yang menyertai. Wah, mereka amat berasa diberkati Tuhan. Kita puji Tuhan. Kami puji Tuhan. Ada juga acara yang mengatakan sesiapa menceraikan isterinya, hendaklah orang itu membelikan surat cerai kepadanya. Tetapi sekarang aku berkata kepada kamu, siapa yang mencegah isteri kecuali kerana percinaan, orang itu membuat isterinya berzina. Jika wanita itu berkahwin lagi, orang yang berkahwinnya, wanita yang dicerai itu berzina juga. Kita kata jangan boleh, kamu anggap kamu boleh berzina, kamu boleh bercerai. Sebab kamu hendak lihat kamu yang cantik, kamu ceraikan kamu punya isteri. Salah dari segi Tuhan, kamu berzina juga. Yesus, mengapa dia boleh menangi ujian daripada gondaan tuan dia perempuan? Sebab dia takut akan Allah. Dia kata, mana saya boleh buat dosa seperti ini? Mana boleh saya? Ini Tuhan tidak suka.
Dia kata, apa saya pun buat untuk Tuhan, hanya kamu saya tidak boleh buat. Sebab tu saya punya Tuhan, hanya kamu tidak boleh. Sebab kamu adalah kepunyaan Tuhan punya. Kerana itu haruslah kamu sempurna sama seperti Bapanya yang di surga adalah sempurna. Kita menerajui, bukan kita sempurna tidak lagi dosa. Tapi hati kami terima kasih atas kasih Yesus. Dan kita mau hati yang kasih Yesus. Dan mewaspada sentiasa. Apa dalam hati kamu? Penuh dengan nafsu? Ataupun penuh dengan kasih Yesus? Satu cawan. Dia simpan air penuh. Isi dengan air dengan banyak. Wah, baguslah dia diisi. Minuman ini, air ini saya anggapnya sebagai kasih Yesus. Adapun kasih nafsu. Marilah kita penuhi dengan kasih Yesus, dengan firman Tuhan, dengan persekutuan, dengan dosa, dengan zaman kudus. Tuhan akan berkati kamu melalui saluran berkat. Kasih Kristus adalah dasar untuk hidup suami dan isteri. Reverend Dr. Leong Ik Kiong sangat baik. Dia punya contoh. Dia kata apabila dia belia, dia keluar, dia di hotel, ada kertas masuk. Mau perkhidmatan masaj ke? Dia hantam itu kertas. Maksud apa? Dia tahu orang masaj lalu akan membuat berzina. Dia elakkan dia. Puji Tuhan. Semua mulia kepada Tuhan. Tapi contoh itu saksi dari Reverend Dr. Leong Ik Kiong. Bantu kita melakkan. Elakkan. Mari kita tahu kena Yesus. Dia sudah mati untuk kita. Dia sudah mati untuk kita. Di atas salib dosa kita tebus. Jangan kita sia-sia saja. Sekarang kita dibenar oleh Allah. Tuhan Bapa Allah. Sebab jasa Yesus Kristus. Mari kita bersama-sama kata, Yesus, dia sudah mati untuk kita. Yesus pun telah dicupai, tetapi dia berjaya mentewaskan. Sebab dia ada kasih Tuhan. Apabila dia menjadi manusia mutlak, dia rela ikut perisian daripada Roh Kudus. Dia ada Roh Kudus dalam hati dia. Dia mendewaskan tubuh. Mari kita belajar daripada Kristus. Mari kita berdoa untuk gereja supaya kita menjadi gereja yang kudus dan suci. Semua Tuhan memberkati kita. Tuhan Bapa di surga, bangkitlah. Bangkitlah jemaat gereja Metodis Persediaan Tahunan Cina dan semua gereja Yesus Kristus. Jemaat, pastor-pastor, pendeta-pendeta menaruju kehidupan yang suci. Kalau di antara kita yang masih dalam kesusahan ataupun cubaan dan kundaan yang dia dapat tewas. Oh, saya berdoa supaya Tuhan berkati mereka pada ketika ini. Boleh dapat kebebasan daripada kerja Roh Kudus dan kebenaran Tuhan. Hanya 3 perkara boleh kuduskan kita, yaitu darah Yesus Kristus, yaitu Roh Kudus, dan juga kebenaran firman Tuhan. Supaya melalui 3 ini kita dikuduskan. Dan kita ambil kesempatan dengan sebaik yang boleh, yaitu doa. Firman Tuhan, persekutuan Kristus yang begitu sejati dan cocok. Zaman kudus dan doa, puasa doa. Oh, supaya jiwa kita diberkati. Oh Tuhan, kita akui diri sendiri sangat-sangatlah lemah. Tapi kita ingat firman Tuhan. Di mana kita lemah. Di manalah kekuatan Tuhan. Maka apa yang kita hendak cakap ialah kelemahan. Supaya kemuliaan Tuhan, kekuatan kita, kekuatan Tuhan membantu kita. Puji Tuhan. Syukur Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Saya puji Tuhan, syukur Tuhan. Tahun lepas 2022, 23, saya berpersempatan untuk khotbah 24 kali di saluran bangkit SCSC. Semoga Tuhan memberkati semua orang. Puji Tuhan, syukur Tuhan. Harap Tuhan berkati berterusan perayaan bahasa Malaysia, persiapan tahunan Cina Sarawak khasnya dalam saluran bangkit SCSC. Harap semua jemaah bahasa Malaysia menjadi jemaat yang dibangkit oleh Tuhan
menjadi saksi Yesus Kudus di tanah bumi kenyalang dan hingga kepada seluruh dunia. Amin.